mengenal nama hewan dari huruf A sampai F. A. Angsa. A. Ayam. A. Anaconda. A. Anjing. A. Alpaka. B. Bebek. B. Badak. B. Bangau. B. Banteng. B. Bunglon. B. Babi. B. Belut. B. Beruang. B. Burung. B. Buaya. C. Cicak. C. Capung. C. Citah. C. Cumi-cumi. C. Cendrawasih. D. Domba.
D. Dugong. E. Elang. F. Flamingo.